坐在。2, 3, okey, kat mana ni? Okey, adik, okey. Jadi buat ni. Video. Okey, macam mana ni? Dekat mana ni? Kashmir. Buat apa? Garden. Moyang adik dulu ni. Oh, bukan. Oh, atau bukit jadi kan? Okey tak? Okey. Macam tu nak dah. Kalau ada orang nak main tu? Boleh. Sesuai untuk budak-budak tak? Tak sejuk sangat kan? Panas-panas ke? Okey, kita nak buat video sekejap. Okey, one. Bye. Okey, show.